dulu saya pernah terbaca tips daripada internet lah biasa lah kan oh kalau kita macam uh, isap lidah macam tu, tutup macam tu nanti tak berdengkur macam contohnya orang takut orang malu dekat hmm. dalam flight kan betul. berdengkur, kacau orang sebelah hmm. ni kan so adakah itu tips yang betul ke ataupun sebenarnya no, dia still boleh berlaku walaupun mulut kita tertutup hmm. Dengku ni dia berkaitan dengan dua benda lah functional hmm. dengan anatomical lah hmm. maksudnya kalau anatomi persekitaran tempat airway tu tempat saluran pernafasan tu mm. uh, bahagian atas ni anatomi dia memang sempit disebabkan mm. oleh satu biaya, kebiasaannya lah tonsil dia besar okay. itu dia buat macam mana pun mungkin dia still berdengkur okay. juga okay. Hai assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama kami lagi di Med Talk Podcast. Saya Hafiz dan saya Farah. Bersama-sama kita akan mengupas isu-isu dan topik kesihatan bersama dengan tetamu dan jemputan istimewa daripada mana tu Hafiz? Daripada pakar-pakar dan konsultan kita di MSU dan MSU Medical, Medical Center. Center. So hari ni Hafiz, yeah. hari ni kita nak bercakap pasal apa pula? Hari ni kita nak bercakap tentang dengkur mm. dan microslip Microslip ya, yeah. yeah. mm. tahu tak sleep tu apa? Saya tahu, kalau saya tengah drive, tidak Hmm, mm, ah. Okay, so hari ni uh, kita nak berbunyi, uh, bercakap pasal uh, dengkur ni bersama mm -hmm. tetamu yang, yang, kita yang kita pernah dapat. jemput Ah, uh, tak lain tak bukan siapa Hafiz? Bersama dengan kita Dr. Nur Azmi, Azmi Muhammad. Muhammad. Hai. Selamat datang Dr. Assalamualaikum. Terima kasih. Uh, Jadi Farah. Ya, yes, saya. Awak tahu apa tu dengku? Dia yang nanti buat bunyi nanti Uish. orang takut kan. Ah, <laughs> <laughs> okay. Tapi itulah bunyi masa tidur tu lah kan. Mm. Uh, so kita nak ni lah mungkin ada orang mana lah tau uh, tak pernah dengar uh, dengkur tu apa kan mungkin dia dah uh, berapa tahun ni hidup tak pernah dengar tak pernah tak dengar kan kita tak tahu uh, kan tak Ah doktor so apa tu dengkur doktor <laughs> <laughs> ok uh, dengkur ni satu bunyi lah yeah. bunyi yang dikeluarkan uh, akibat dari getaran pada tisu-tisu uh, di kita panggil apa airway ya. mm. sama ada ditekak semasa kita tidur Uh, ini berlaku disebabkan oleh ada penyempitan pada saluran pernafasan bahagian dari hidung sampai ke lah hmm. Jadi bila saluran pernafasan tu sempit, aliran udara dia laju. Hmm. Jadi aliran udara laju tu dia akan buat negative pressure. Jadi tisu-tisu tak akan bergetar. Hmm. So itu yang bunyi yang dikeluarkan akibat getaran tu dipanggil dengkur. Dengkur. Jadi doktor, ah, dengkur ni dia se tak kisah kecil, besar ke kecil besar. ke, uh, ataupun dia tengok pada usia juga. <laughs> okay, memang betul uh, berdengku ni ada kaitan lah dengan usia, dengan macam saiz badan. Mm -hmm. Tapi uh, semua orang boleh berdengku, uh. semua orang boleh berdengku. Sebab um, berdengku tu selain daripada uh, macam saya cakap tadi tu penyempitan tu pada saluran pernafasan, kita punya muscle tone mm -hmm. pada uh, sekeliling uh, saluran pernafasan tu bila kita tidur, kalau dia jadi lag sangat kan, kalau dia jadi relax sangat dia akan uh, collapse lah, dia akan jadi sempit, mm -hmm. jadi dia bergetar, dia berdengkur lah semua orang boleh dapat Jadi dekat bahagian mana tu doktor? Pada bahagian Uh, daripada kita bagi fairing lah, bagi uh, mm -hmm. fairings. yang mana bahagian kawasan tonsil, oh, pangkal betul -betul. lidah hmm. dan uh, uh, bahagian apa tu dinding belakang tu. Jadi hmm. area tu yang yang jadi jadi sempit lah. Okay. Semua orang boleh dapat. Baby pun boleh dapat bedengku. Oh okay. uh, Tapi dia bukan penyakit kan doktor? Bukan dia bukan penyakit. Hmm. Dia bukan penyakit yang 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 mana kita takut. Berdengkur tu Sebahagian dari Simptom Benda-benda lain lah mm -hmm. Macam uh, Kita takut Kalau berdengkur tu Sebahagian dari simptom Sleep apnea Sleep apnea Ataupun obstructive sleep apnea Yang mana Dia bukan saja dengkur hmm. Dengkur dia tu macam ada rhythm Pernah okay. dengar tak Kalau uh, Kalau lelaki Biasanya uh -huh. Kalau Dia uh, uh, Pergi Duduk Ramai-ramai Tengok kawan tu Dia berdengkur macam Ah uh, familiar? <laughs> familiar bunyi tu. Ha, itu rhythm dia straight dia kan ha. tapi ada juga kalau yang sleep app ni tu yang mana dengku dia dia Oh dia tak hembus. Oh, oh, oh adakah tersangkut. Adakah itu sebab dia, dia tak boleh nafas doktor? Sebab tersangkut nafas tersangkut. dia. Tersangkut. Ha dia kita nampak dia macam ada nak bernafas kan hmm. ha. tadi dia macam berombak tapi kita dengar dengkur dia tak ada bunyi pun dia macam hmm. tapi hmm. lepas satu period tu tiba-tiba dia okay. Ah, so, uh, so uh, dia period yang dia tak bernafas tu atau mm -hmm. cuba bernafas tapi angin tak masuk mm -hmm. tak ada bunyi ya itu uh, ialah apneic episode lah yang mana ap apnea tu maksudnya dia tak bernafas lah mm. jadi dengku ni kebanyakannya dia tak ada masalah dari segi macam kesihatan lah mm. tapi kalau dia ada kaitan dengan benda-benda lain seperti sleep apnea uh, itu ada masalah dia hmm. hmm. maknanya orang yang mungkin yang seperti kalau um, suami yang ada berdengkur ni isteri patut take notice lah dia punya cara dengkur dia betul, ini, ha, ya. bahaya, ha, betul. bahaya macam tu Dr ha, ha, selalu macam tu ha, sleep apnea ni uh, bahaya bahaya <laughs> ya tanya bahaya, bahaya, bahaya betul bahaya ya? cuma uh, tengok ada severity lah hmm. tengok severity dia macam mana kalau uh, sleep apnea ni kita kategorikan dia sebagai mild, moderate, severe dia hmm. bergantung kepada banyak faktor lah yang hmm. kita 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 categorisekan tu. Tapi bila kita bercakap pasal berdengkur tadi kan. Hmm. Berdengkur tu kepada orang yang berdengkur tu kalau dia berdengkur biasa tidak ada kaitan dengan sleep apnea. Mungkin dengan dia je tak ada masalah. Hmm. Mungkin sebab hidung dia tersumbat. Kita pernah cerita pasal allergic rhinitis dulu oh, kan ada yeah. resdung hidung dia tersumbat. Itu buatkan uh, uh, saluran pernafasan dia sempit hmm. dan dia lagi Uh, ada chance untuk dapat berdengkur. Hmm, okay. Um untuk dia seorang ni bukan okey, tapi kalau ada partner dia. Hmm. Partner dia streslah. Ha, mungkin partner dia tak boleh tidur, hmm. mengganggu tidur partner dia, Betul. partner dia punya tidur fragmented. Hmm. So, dia affect dengan cara hmm. macam tu. Doktor, hmm. dengkur ni ada kaitan dengan penat tak, doktor? Macam kalau penat sangat ni sebab macam macam doktor cakap, hmm. semua orang boleh berdengkur. Betul. Saya pun um, pernah juga uh, kakak saya cakap Eh berengkul lah semalam <laughs> Macam tu kan masa dulu masa zaman-zaman kita share bilik adik-adik uh, uh, yang berengkul uh, uh. lah semalam Lepas tu tapi itu hanya berlaku masa saya perasan masa saya penat So iya ke doktor? Betul? Betul, betul Bila kita penat otot-otot di sekeliling fairing ni hmm. dia jadi um, uh, longgar hmm. Jadi bila tidur tu dalam posisi-posisi tertentu uh, Yang membuatkan macam kita punya lidah ni jatuh ke belakang mm -hmm. so jadi sempit lagi dia punya saluran pernafasan tu bila lagi sempit dia lagi senang mendengkur. Ha oh, okay. kadang-kadang kita mandate doktor. Ah dia tak? <laughs> <laughs> tak lidah kita <laughs> ni dia, ke belakang, yang Aa, dia, dia jatuh ke belakang dia jatuh oh. ke belakang. So lidah kita ni lekat di dagu, dagu. kita ni tau. Mm -hmm. so kalau kita tidur melentang macam tu oh. dia jatuh ke belakang. Aa, mm -hmm. Kalau kita tidur ke tepi tepi uh, mungkin Uh, dia terbuka lagi, like. hmm. so dia tak berdengkur mungkin masa tu ah, okay. so kadang-kadang macam tu kadang-kadang ha. lah -kadang, doktor hmm. macam saya lah kan, hmm. saya tidur tapi kadang bila terlalu penat sangat hmm. terlalu penat sangat dia berdengkur, kalau kadang dia tak berdengkur macam hmm. saya dah like, macam hari hmm. ni saya relax hmm. then saya tidur macam tak berdengkur tapi bila dah terlalu penat buat kerja berdengkur Yalah, lah sebab, tu, sebab apa otot tu terlalu otot saya terlalu dia letih banyak. lah, Dia letihlah, dia letihlah otot otot tu longgar sangat dia. Dia, terlalu pakai sangatlah sangat lah. yeah. otot <laughs> saya ni. Kadang-kadang bukan sebab letih saja yang boleh <laughs> buat otot tu longgar. Kadang-kadang sesetengah ubat, hmm. Ha, sesetengah oh, ubat yang buatkan kita mengantuk. Hmm. Jadi otot-otot tu longgar kan. Hmm. Ha, alkohol hmm. Ha, jadi faktor-faktor ni juga boleh menyebabkan berdengkur. Berdengku. Ha. Macam ubat batuk tu doktor Ubat batuk lah. macam tu. Hmm. Ya, yeah, yeah. hmm. ha. ya macam Dap. doktor cakap kan bila kita berdengkur ni dia happen to when macam masa kita tu in a way relax lah uh, adakah dia hanya berlaku bila macam mulut terbuka ke tak sebenarnya kalau mulut tertutup pun sebenarnya boleh berdengkur juga uh, boleh. dan macam ataupun like let say dulu saya pernah terbaca tips daripada internet lah biasalah kan oh kalau kita macam uh, isap lidah macam tu tutup macam tu nanti tak berdengkur macam contohnya orang takut orang malu dekat hmm, dalam flight kan berdengkur kacau orang sebelah hmm. ni kan so adakah itu tips yang betul ke ataupun sebenarnya no dia still boleh berlaku walaupun mulut kita tertutup hmm. dengkur ni dia berkaitan dengan dua benda lah hmm. functional dengan anatomical lah hmm. maksudnya kalau anatomi persekitaran tempat airway tu tempat saluran pernafasan tu hmm. uh, bahagian atas ni anatomi dia memang sempit disebabkan oleh hmm. satu biar kebiasaannya lah tonsil dia besar okay. itu dia buat macam mana pun mungkin dia still berdengkur juga mm -hmm. <laughs> okay. mm -hmm. sebab dia dah sempit kan Yelah. ada juga orang yang mana dia punya dagu dia ni pendek yeah. yang mana lidah dia akan jatuh ke belakang dengan senang mm -hmm. ha, so jadi sempit ha, itu berdengkur juga ada orang adenoid dia besar yang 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 mana dia punya saluran pernafasan dari hidung ke tekak tu jadi sempit hmm. uh, itu anatomical maksudnya uh, uh, you position macam mana pun mungkin disempit juga hmm. jadi itu memang uh, tip macam mana pun masih lagi masih boleh, <laughs> masih akan lah. lagi tapi ya? ada juga yang berkaitan dengan tadi yang muscle tone kan hmm. muscle tone dia relax. yang tu sesetengah exercise you boleh, you punya position hmm. yang boleh mengurangkan kebarang kalian untuk berdengkur dalam posisi posisi tertentu. Hmm. Betul. Hmm. So, uh, hmm. Macam saya yang sebelum-sebelum ni lah. Hmm. Ada orang pakai yang brief red yang letak kat hidung tu. Tu hmm. hmm. So, uh, yang tu ada fungsi dia ke okay. atau tidak? nasal strip tu, nasal strip tu dia, dia, dia macam ni tau. Kita lekatkan dekat hidung untuk orang yang berdengkur dia mainly disebabkan oleh penyempitan pada Lupa. hidung. Lupa hidung. Jadi Nestle nasal strip tu bila dia letak tu dia, dia macam buka atau dia tarik buka tau. dia macam spring jadi jadi Saluran pernafasan tu besar sikit lah. Ha, jadi itu mengurangkan masalah berdengkur tu. Ada juga appliances yang lain yang mana ditarik. Kita pakai macam dental appliance tau. Dia tarik dagu ni ke depan. Jadi lidah pun tertarik sama lah. So dia buka saluran pernafasan. ada juga nah, bukan saja nasal strip saja hmm, boleh kurangkan dengkur hmm, tau ada lagi benda lain lagi lah okay. Do Doktor maknanya dengkur ni dia uh, of course dia akan efek pada orang yang tidur sebelah dia itu mestinya sebab bising kan tapi adakah dia efek pada diri yang sendiri yang berdengkur tu Okey. dari segi uh, efek pada diri sendiri dengkur tu saja tak tapi ada jenis dengkur yang berkaitan dengan sleep apnea, sleep. yang mana penyempitan tu menyebabkan saluran pernafasan tu tutup terus mm. dalam keadaan tertentu mm. ha? jadi bila dia tutup terus tu uh, oksigen tak masuk lah yeah. sebab tak bernafas kan mm -hmm. kalau uh, uh, benda tu kerap berlaku jadi tidur dia tak ada kualiti okay. sebab bila tidur tu asyik tersangkut tersangkut mm. jadi otak akan bangun tau otak mm. akan bangun dan um, dia banyak kejutkan, hey, hey, bangun, bangun, bangun hmm. jadi masa tu ya, dia tiba dia oh. terbangun kadang-kadang dia boleh sedar juga hmm. lah, macam terduduk, dia adjust dia punya position dia akan uh, menafas balik lah hmm. jadi tidur dia tu akan fragmented hmm. uh, fragmented sleep ni boleh menyebabkan banyak masalah hmm. lah dia effect kualiti tidur, kualiti tidur betul hmm. dan dia akan sentiasa penat lah ya Doktor Salah satu daripada symptoms hmm. uh, sleep apnea ni yang berhenti bernafas masa tidur ni ialah dia rasa macam penat di waktu siang. Hmm. Dia rasa dah tidur lama dah tapi dia bangun pagi bawa kereta pergi kerja macam nak tidur hmm. je dan kadang-kadang boleh tertidur pun masa bawa kereta oh, micro sleep. okay. Bila kita cakap pasal micro-sleep ni, micro-sleep salah satu daripada symptoms mm. yang orang yang ada sleep apnya ni Pernah dapat micro-sleep? Pernah doktor Pernah? Saya pernah Okay micro-sleep ni pernah satu pernah. macam Sekarang ni macam baru lah orang gunakan term hmm. micro-sleep yeah, lah microslip. Tapi sebenarnya benda tu biasa hmm. Pernah tak kalau kita duduk dalam lecture Tiba-tiba hmm. mata makin Rasa makin berat hmm. Dan Dari kalau kita tengok dia orang dia. tu, dia punya kelopak mata dia makin lama makin jatuh, makin kecil ya, Dan kepala dia akan ada tersengguk macam tu hmm. So microsleep ni kita define kan, dia tertidur sekejap lah sekejap. Uh, uh, Typically less, But just a few seconds hmm. lah, beberapa saat je So semua orang dapat macam tu, bila hmm. Kalau dengar suara saya asyik monotonous je kan hmm. Uh, Hafiz pun boleh mata pun uh, makin layu. Tapi otak saya masih lagi dengar apa doktor cakap. Mungkin makin dengar <laughs> lagi. Uh, tapi mungkin tak ada proses tiba-tiba yeah. dia nodding. Ada sampai dia ah terkejut macam Richard. tu. So, itu microsleep. Microsleep sendiri tak ada bahaya. Ya cuma biasa, you biasa nampak orang dengar khutbah Jumaat orang uh. jadi macam tu. Hmm. Tapi itu tak ada masalah. Tapi masalahnya microsleep ni kalau dia berlaku pada ketika kita memerlukan awareness untuk kita perform task tu macam hmm. kita tengah driving, driving. Uh, kita tengah toh, handle uh, machinery hmm. so itu yang bahaya mesin tu saya nampak macam macam orang tidur kan orang tidur macam dagu dia ke bawah ni ha. <laughs> <Nah, laughs> <pun, laughs> keadaan itu pun boleh sesak nafas juga <laughs> tengok tengoklah bila, bila kita tarik dagu kita ke belakang macam tu dia punya saluran pernafasan tu jadi sempit hmm. Berbalik kepada microsleep tadi kan, uh, Farah, um, kita punya manifestation daripada sebab-sebab yang lain lah. Hmm. Uh, kita berca bercakap pasal uh, fragmented sleep hmm. tadi kan, tidur yang tak ada kualiti, uh, yang mana itu boleh, boleh menyebabkan uh, microsleep ni lagi tinggi lah dia punya... Uh, barangkali kalian nak dapat oh so, tu Okey doktor, berbalik pada sleep apnea tadi ha, kan ha. kan doktor cakap hmm. uh, the way especially kalau ada apa tu partner di sebelah ha, ha. dia boleh tahu rhythm like, like, doktor, like, macam doktor cakap lah hmm. kalau rhythm dia tu macam sama dia naik turun naik hmm. turun macam tu tak oh. ada masalah itu hmm. maybe hmm. dia just hmm. penat ha, ataupun ha. like apa yang doktor pernah cakap lah tapi yang kalau doktor cakap sleep apnea ni bila yang dia naik tiba-tiba dia stuck tiba-tiba hmm. dia baru dia zoom dia turun dia ha. keluarkan ha, ha. ni kan tapi kalau tak ada orang nak dengar tu macam mana? Macam okay. mana dia nak tahu yang diri dia sendiri ada sleep api? Okay. okay itu interesting lah sebab dia punya symptoms dia tu Selain dari orang tengok tu kalau tak ada orang tengok symptoms yang dia rasa sendiri ialah satu dia asyik letih je dia asyik letih hmm. je, dia bangun tidur rasa macam tak cukup, je. malam dia, tadi saya tidur ke tak tidur tidur kan. dia terganggu kan kan ha. sebab tidur dia tak ada kualiti hmm. dia rasa dia tidur tapi sebenarnya otak dia tak oh. tidur nombor dua dia hmm. uh, uh, macam senang tertidur dia hmm. macam bila kita dengar kita punya uh, kita buat perform task yang monotonous ya dia nak tertidur, hmm. dia nak tertidur kadang-kadang dia ada juga headache Hmm. selalu sakit kepala eh sebab bila dia tidur tu oksigen dia tak cukup. Oh, okay. Dia bangun pagi tu dia tak cukup <laughs> oksigen. Hmm. Ada juga mood dia asyik nak marah je. Yeah. Hmm. Ha so uh, inilah antara benda-benda yang orang kena Alert a lah. uh, berkenaan hmm. dengan uh, sleep apnea ni. Kadang-kadang ada orang orang ada sleep apnea tu memang kita nampak dia punya ada obesity, hmm. dia ada, ada obes, dia punya uh, dagu dia pendek leher dia ni macam tebal so uh, Morfologi macam ni memang berkaitan dengan sleep apnea lah. So, Doktor ada tak tips macam mana tak nak bagi dengkur tu selain daripada buat tidur mengering dan hmm. daripada lidah kita daripada ke belakang kan hmm. dan satu uh, lagi tidur macam uh, ke depan dan ke kalau ke depan lah, selalu ke depan je ni pun hmm. kita macam yeah, sempit kalau, kalau, Bayangkan ha. kalau kita tidur dan bantal duduk sini ha, Kepala betul, kita jadi lah. yeah. macam tu dia memang sempit hmm. ha. Sebab tu ada orang, kalau uh, tengok ada iklan kan yang bantal tak, yang ha. mana uh, Dia kontur hmm. neck kita hmm. yang mana supaya membolehkan kita tidur Tengah macam tu, dongak hmm. macam tu lah jadi dibuka airway Tadi saya, kita saya cerita pasal uh, functional dan juga anatomical kan, hmm. so tak nak berdengkur tu kita avoid uh, minuman beralkohol yang mana buatkan kita jadi sedih, jadi hmm. jadi macam tak sedar sangat hmm. uh, ubatan yang membuatkan kita uh, ngantuk hmm. tidur. Kita relief kita punya obstruction hmm. kalau ada uh, restong. Hmm kita pakai uh, ubat untuk buka saluran pernafasan. Tapi kalau masalah tu disebabkan katalah untuk tonsil dia besar kan, hmm. especially dalam children dalam dalam budak-budak kanak-kanak, kalau tonsil dia besar, adenoid dia besar, terpaksa lah buang. Ha, hmm. uh, terpaksa lah hmm. buang uh, adenoid dan tonsil dia untuk uh, masalah berdengkur dia tu. Ini uh, common dalam kanak-kanak lah. The sleep apnea ni hanya boleh berlaku pada adult sahaja ataupun kanak-kanak pun boleh dapat? Semua orang boleh dapat. Semua um, boleh dapat ya, tak kira umur. Bergantung kepada obstruction tu. Oh, okay. Uh, so, semua orang boleh dapat. Hmm. Hmm. Uh Kau -huh. sendok so, tu cakap kan dia uh, macam dagu dia saiz dagu tu main peranan apa semua <laughs> kan? Adakah itu memerlukan um, surgery? Di banyak level lah sejari hmm. kan uh, saya cerita pasal buang tonsil dan adenoid hmm. uh, kita relieve obstruction di hidung boleh tegangkan lelangit kita, kita tarik lelangit tu jadi hmm. tegang supaya dibuka lagi okay ada juga yang mana kalau disebabkan oleh uh, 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 dagu yang pendek pendek ya. Eh? Uh -huh. Uh, surgery untuk memanjangkan lagu tu boleh membantu bolehlah uh, mm -hmm. kita boleh buat surgery tapi is that will be paling option yang paling last lah ya, bukan uh, the first uh, option ke macam mana depends uh, it, lah it, pada itu, situation itu bergantung kepada mana uh, masalah dia okay, uh, tapi perlu diingat sleep apnea ni kadang-kadang Ataupun kebanyakannya dirawat dengan cara pakai mesin tau Pakai mesin ya Doktor? Ya Macam mana tu Doktor, mesin tu? Okey, mesin um, tu uh, kita panggil CPAP mesin eh, mm -hmm. Yang mana uh, bila tidur mm -hmm. dia kena pakai uh, mask mm -hmm. uh, Sambung kepada tutup di hidung ataupun tutup hidung dan mulut, mulut. Dan kita sambung ke mesin okay. Mesin tu akan bagi pressure pada saluran so, pernafasan tu supaya dia tak collapse masa tidur tu. Uh -huh. So so dia, dia jadi macam dia buka terbuka. Uh -huh. airway dia terbuka ajalah. Hmm. Jadi uh, itu kebanyakan orang pakai uh, untuk merawat, merawat masalah sleep apnea ni. Oh. So dia tak invasif tapi Yalah nak pergi, nak pergi hotel kena bawa lah benda tu. Oh. pergi <laughs> mana-mana nak balik kampung masa raya kena bawa. Hmm, susah juga tentukan hmm. barang. betul. Betul, betul. Tapi itu rawatan yang, paling uh, efektif paling lah. Paling efektif uh, doktor. Uh, uh. Adakah mesin tu menggunakan ubat dalam tu ataupun dia tidak? Tak ada. Hmm. Dia, dia sambung ke elektrik, dia ada hmm. pump, dia maintain pressure dalam hmm. uh, saluran pernafasan so dia tak collapse lah hmm. ha. jadi hmm. dia tak, tak adalah bergetar you punya berdengkur pun <laughs> okay. tak ada ha. macam doktor cakap semua berdengkur saya pun berdengkur bila saya penat Hafiz pun hmm. berdengkur kan bila penat ada tak exercise ke apa doktor macam exercise yang mungkin exercise mulut yang boleh membuatkan macam kalau kita tidur tu tak adalah kita punya muscle tone punya maintenance hmm. tu penting lah ha, hmm. supaya kita tak relax. exercise in general uh, dia dia Uh, membantu dalam kita punya uh, berdengkur ni mm. tapi tak ada sampai terlalu meletihkan. Mm. Uh, kalau meletihkan sangat tu itu yang berdengkur tu jadi lag sangat tapi untuk kita maintain kita punya uh, kalau muscle yang dalam mulut dan faring ni mm. sekarang ni orang explore uh, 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 option tu yang mana exercise, mm. oromotor exercise, exercise lidah, mm. uh, muscle dalam dalam mulut dan juga tekak ni kita telah explore ada exercise-exercise tertentu yang hmm. boleh membantu uh, dalam dalam uh, apa tu berdengkur dan juga sleep apnea ni. Hmm. So semua tu dalam kita tengah explore lah, tak ada konklusif hmm. punya result lah sangat tak yang yang yang, yang, kena yang kena boleh kita cakap oh ini yang the best no. tak ada belum ha -ha. ada lagi lah. Ha -ha kita masih explore option hmm. tu dan ada juga dalam keadaan sleep appnya tu kita letak um uh, electrode yang mana kita stimulate muscle dekat dalam hmm. tu yang mana kita boleh bagi ditegang so lidah tu boleh naik ada oh. juga ah ha, sampai macam tu tau oh. bukan ada <laughs> dengan muscle begitu dia salah dengar yeah. tadi kan kan doktor explain pasal micro sleep yeah hmm. Saya hey, rasa macam nak lebih tahu Nenak. lagi mendalam lah pasal tu kan. Hey, apa lagi tu? Apa? Okay, doktor. Macam microsleep daripada ni lah fikiran hmm. saya macam bila kita tengah drive dan hmm. kita terlalu selesa dengan badan kita, posture dia dan kita terlalu penat. Hmm. Adakah tu boleh buatkan kita rasa nak microsleep ataupun just kita terlalu penat ataupun just uh, posture badan kita? Okay. Uh, microsleep tu biasanya, biasanya bila kita dah Uh, monotonous tu lah kita mm. dah kalau jalan tu straight sangat yeah. nah, lah straight, kita tak ada buat aktiviti langsung dan nah. your punya posture pun macam tu je uh, bawa yeah. so itu uh, salah satu dia ada resipi untuk kita dapat micro sleep tu lah mm. monotonous mm -hmm. kalau bercampur dengan uh, malam tadi tidur tak cukup mm -hmm. sleep deprivation uh, ataupun sleep you tak ada quality hmm. ataupun ada fragmentation tidur sekejap bangun pergi kencing tidur ada nightmare terbangun lagi hmm. so benar-benar macam tu akan menyebabkan mengganggu uh, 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 badan you tak boleh nak cope dan bila ada monotonous hmm. uh, uh, macam cakap tadi drive straight je rasa tegak lah. tak buat apa-apa rasa penat dan uh, mata pun start ada kuyu <laughs> Uh, berat <laughs> and then kadang-kadang kita asyik yon asyik menguap, menguap. Uh, banyak hmm. sangat itu tanda-tanda nak nak dapatlah My... microsleep tu microsleep tu perlu sekejap je hmm. untuk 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 dapat disaster hmm. <laughs> kalau kalau uh, uh, di tempat yang kita perlukan alertness hmm. hmm. microsleep tu doktor adakah bila macam mata kita macam tu juga ataupun boleh berlaku juga bila mata kita macam ni tak uh, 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 dia punya manifestation dia macam saya cakap tadi mat. Kita, kita rasa macam kelopak mata bila, tu makin bila, slowly tertutup kan? dan ada oh tersenggu itu adalah microsleep lah tapi uh, kalau kita bercakap pasal gelombang otak hmm. ha, yang mana kita punya alertness ni kita punya gelombang otak ada alpha hmm. wave kita buat EEG kita tengok gelombang otak tu bila alpha wave ni diganti dengan theta wave hmm. ha masa itulah kita dah start dapat micro sleep. Hmm. Ah dia macam tu. Mungkin dia boleh ubah daripada segi macam tidur awal ke boleh lah kan. Kita dia pergi exercise okay, ke untuk, untuk mengelakkan kita dapat micro sleep ni uh, ataupun micro sleep yang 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 mana boleh menyebabkan disaster mm -hmm. kalau ada micro sleep ni. Make sure sebelum long travel uh, tidur yang cukup, tak mengambil ubat uh, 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 yang Menantuk. yang buat mengantuk, hmm. <laughs> sebab batuk, sebab sesama, kan, yeah. so itu menyebabkan uh, uh, boleh mengurangkan possibility untuk dapat micro sleep. Uh, Juga kalau ada tanda-tanda dapat micro sleep tu kan macam ah dah ngantuk sangat asyik menguap je, hmm. And then itu tanda-tanda dicuba -tanda. eh, uh, uh, bercakap. Uh, buat Conversation dengan orang Conversation tu Kenalah conversation yang Menarik. Yang hangat sikit Yang hangat, yang hangat, <laughs> yang hangat yeah, sikit betul. Supaya Kita punya mental alertness tu Ada hmm, Cakap Kalau nak cakap pasal romantic Sekarang hmm. boleh tertidur lagi kan <laughs> <laughs> So Cua cakap pasal uh, uh, You punya sports hmm. Dengan orang yang You punya rival uh, Cakap Sekeluarga Uh, kalau orang cakap politik mm -hmm. ha? yeah. so yang ada supaya berapi sikit yeah. so itu akan supaya... mengurangkan uh, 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 kebimbangan kalian untuk tertidur tu mm -hmm. of course benda-benda uh, uh, tu kalau dia berlaku bayangkanlah kalau you drive sorang-sorang uh, uh, mm -hmm. macam mana nak buat kena call lah kena call, <laughs> yeah, <laughs> betul tapi kalau malam macam mana oh. Malam oh. Lah. So, kita Rasanya yang paling efektif adalah kita buka Radio Doktor Kita pasang lagu Itu kuat salah dan satu kita dari, menyanyi sekali Salah kuat satu kuatnya. dari trik dia <laughs> <laughs> tu, yeah, Banyak uh, tips tu uh, habis Dah apa? tahu dah macam mana kalau tak nak micro sleep hmm, Kalau saya, kalau saya hmm. pula lah dalam kita. Hmm, ha, itu ha, itu paling, je, paling. Itulah betul. itu di situlah konsep hmm. kita kan Hafiz. Ya yeah, kan. Betul. Betul lah oh. nak melalak ke. Yeah, ha, tak betul. Tak, siapa dengan <laughs> melinga kita <kereta> sebelah. Hmm. <laughs> Okey, kasih doktor banyak Terima sangat kasih macam biasa kan. banyak sangat tips uh, daripada doktor dan banyak yang kami pelajari dan kami harap penonton-penonton penonton yang tengok kita pada hari ini pun akan dapat banyak ilmu daripada doktor. So, Hafiz? So, doktor kita jumpa lagi. So, caring Healing and educating. Kita berjumpa lagi dalam siri Mad Talk podcast seterusnya. Bye. Okay, bye. bye.